itu pilihannya satu saja. Kalau kita nak pilih calon daripada parti yang daripada hari ini, daripada sebelum penamaan calon, telah menunjukkan komitmen dengan kehadiran TPM, Perdana Menteri, semua menteri-menteri, yang menandakan bahawa kalau kita menang, kita akan terus menyokong rakyat dan pengundi Sungai Besar. Pilihannya adalah saudara kelima daripada barisan. Betul tidak? Saya rasa selepas media melaporkan ucapan saya hari ini, esok Menteri Besar sedang akan datang. Tapi dia datang bukan kerana rakyat Sungai Besar. Dia datang sebab KJ cakap dia akan datang. Tuan-tuan jaga. Dia datang sebab saya cakap dia datang. Ya, dia tak datang, macam mana kita nak undi wakil daripada PAS-PAN? Macam mana kita nak undi calon daripada PAS, tuan-tuan? Ya? Kita undilah calon yang mewakili parti yang berada di sini sejak sebelum penamaan calon sampailah hari pembuangan undi. Saya rasa yang ada di dalam dewan ini, belia-belia, saya merayu kepada tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara semua, ajaklah anak-anak muda yang lain supaya terus memberi sokongan kepada Barisan Nasional. Ada banyak perkara lagi yang tak dapat diselesaikan dari segi pembangunan, sudah pasti. Mungkin ada yang tanya, selama ini Barisan Nasional memang bagus, tetapi ada benda yang masih lagi tak dapat ditunaikan. InsyaAllah kita akan usahakan. Kita tidak boleh membawa pembangunan dengan sekelip mata saja. Bukan 100% dapat kita bagi hari ini juga. Tetapi yang penting adalah kita melihat ada peningkatan. Kalau daripada dulu merudum prestasi kita, saya faham kalau anak muda tidak mau sokong. Tetapi kalau kita melihat peningkatan dari masa ke semasa, peningkatan di bawah zaman Oleh Rahmah Tan Sri Noriah Kasnon, dan selepas ini insyaAllah di bawah Yang Berhormat Saudara Budiman, kita melihat ada peningkatan. Dan inilah janji Barisan Nasional. Walaupun kita tak dapat bagi segala-galanya pada hari ini, tetapi kita janji kita akan jaga rakyat dan pengundi Sungai Besar untuk masa yang akan datang. Jangan tuan-tuan undi parti lawan. Parti PAS tidak ada kekuatan. Parti PAS tidak ada jentera kerajaan. Parti PAS tidak ada apa-apa yang nak disumbangkan kepada pengundi dan juga penduduk kawasan Sungai Besar. Parti PAS tuan-tuan kalau menang pun, mereka tidak akan dapat sokongan daripada kerajaan negeri Selangor, sebab tengok saja ketidakhadiran Menteri Besar. Kalau kita mahu seorang calon, seorang wakil rakyat yang boleh anytime hello kepada Menteri Belia dan Sukan, anytime jumpa dengan Timbalan Perdana Menteri, bila-bila waktu dan masa boleh jumpa dengan Perdana Menteri untuk bantu penduduk kawasan Sungai Besar, undilah pada 18 hari bulan Saudara Budiman daripada Barisan Nasional.